Kita mempunyai tetamu khas daripada Klinik Kesihatan Rasa, iaitu Dr. Aziz. Saya begitu teruja ya untuk masa berada pada rancangan ini pada hari ini. Baiklah, Dr. Aziz, bolehkah anda menerangkan lebih lanjut mengenai virus rubella ini? Okey, menurut Kamus Dewan, virus rubella maksud virus yang mengakibatkan kesakitan kepada manusia. Ramai pelajar-pelajar sekolah dia akan menjadi mangsa virus ini kerana kehidupan asrama yang kotor. Okay. Dr. Azim, boleh tak menunjukkan simptom-simptom yang menunjukkan seorang itu terjangkit dengan jangkitan virus rubella itu? Okay. Untuk memudahkan lagi untuk kita memahami simptom-simptom rubella, saya telah menyediakan sebuah rajah. Saya harapkan anda dapat memfokuskan rajah ini. Okey. Pertama sekali kita dapat melihat tumpuk-tumpuk merah yang berada di seluruh badan ya. Ini merupakan bintik-bintik merah dan ini merupakan tanda-tanda awal. Pandang muka saya. Ini merupakan tanda-tanda awal rubella ya. Okey. Kembali ke gambar. Okey. Dan simptom yang kedua yang paling ketara ialah demam. Ya, demam. Apakah mereka mempunyai persamaan dari segi pemakaian seluruh dalam? Pemakaian seluruh dalam sebenarnya tidak diambil kira, tetapi ia akan diambil kira jika seluruh dalam mereka dipakai lebih daripada seminggu. Jadi kalau 6 hari ni tak kira, tapi lebih daripada 7 hari dia akan diambil kira. Okay? Dan simptom yang terakhir ialah mata-mata yang berair. Ini menunjukkan bahawa, pandang pada muka saya, ini menunjukkan bahawa virus rubella itu telah menjangkiti mata mereka dan menyebabkan yang berair. Ya? Dan salah satu lagi saya nak tunjuk kepada anda. Sini tuan. Jemputan bapa ni, kita jumpa ni. Tuan. Okey, tak apa. Nampaknya dia malu. Dia malu. Tapi, bintik-bintik jawab pada muka tidak diambil kira. Ya? Okey. Baiklah. Terima kasih atas ucapan penerangan mengenai virus rubella yang amat jelas.